mengenai pengurusan pusat kuarantin, semalam seramai 478 rakyat Malaysia telah pulang ke tanah air melalui lapangan terbang antarabangsa KLIA dari Singapura, UAE, China, Bangladesh, Hong Kong, Mesir, India, Indonesia dan Brunei. Daripada jumlah tersebut, seramai 475 individu telah diperintah untuk menjalani proses kuarantin wajib di rumah masing-masing, manakala 3 individu dihantar ke hospital. Apabila saya sebut dihantar ke hospital, maknanya mereka COVID positif, ya, selepas membuat saringan kesihatan. 270 individu rakyat kita tiba melalui pintu masuk di negeri Johor dan telah pun diperintahkan untuk menjalani kuarantin di rumah. Perlu ditegaskan, mana-mana individu yang mengingkari proses kuarantin wajib, maknanya keluar daripada rumah. Sebenarnya proses kuarantin wajib ni, mereka sepatutnya berada di dalam bilik di rumah. Tidak boleh berlega-lega dalam rumah pun. Takut menjangkiti orang lain di dalam rumah. Mereka sepatutnya berada di dalam bilik sendiri. Berada di dalam bilik sendiri di rumah. Makanan pun diletakkan di luar pintu. Ketuk bilik, mereka ambil makanan dan makan sendiri di dalam bilik. Dan lepas itu keluarkan makanan tersebut di luar pintu, akan diambil oleh orang lain. Jadi itu sebenarnya kuarantin di rumah. Bukan kuarantin rumah boleh duduk tengok TV kat ruang tamu bersama dengan keluarga yang lain. Sebab walaupun negatif, hari ke-13 mereka akan dicek sekali lagi, disaring sekali lagi. Dan apabila didapati negatif pada hari ke-13, barulah mereka dianggap sebagai bersih sepenuhnya daripada COVID-19. Walaupun ada juga mungkin terlalu kecil peratusannya yang selepas 13, cek sekali lagi, datang ada lagi yang positif. Itu terlalu kecil dia punya kemungkinannya. Tetapi hari ke-13 ada kemungkinan juga boleh positif. Sebab itulah yang berada di kuarantin di rumah mesti berada di dalam bilik yang diasingkan daripada keluarga masing-masing. Dan mengingkari SOP proses kuarantin wajib ni, saya nak ingatkan, boleh dikenakan kompaun RM1,000 ataupun dihadapkan ke mahkamah.